बॉस.
बस.
बॉस.
बॉस.
उधर बस.
Udah bos.
बॉस.
शाबास.
उधर बस.
bos.
bos.
अरे बस.
bos.
बॉस.
Udah bos. Udah bos.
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 अरे बस.
bos.
bos.
बॉस.
bos.
Ya bos.
Udah bos.
bos.
अरे बस.
bos.
bos.
बॉस.
bos.
बॉस.
bos.
bos.
Udah bos. Udah bos.
bos.
Udah bos. Udah bos.
bos.
Udah bos.
बॉस.
बॉस.
udah bos.
tadi bocahnya. Di Hah? sono ya. Cewek Aman. tadi ya. Iya. Bisa makan kan? Iya. Iya. Udah bos.
बस.
Udah bos.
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 Udah bos. Udah bos.
इकडे बस.
udah bos.
bos. Udah bos.
bos. Udah bos.
बस